Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali di Kisah Tadek. Siapa yang belum subscribe, sila subscribe sekarang ya. Okey, hari ini kita nak tunjuk cara-cara potong kuku burung ya. Ni korang kena ada alat yang tengah pegang ni. Ni alat nak potong kuku burung ya. Ni. Kenapa bentuk dia macam ni? Sebab nak potong kuku. Okey, kalau nak potong kuku burung ni boleh guna dua alat ni. Kalau kita nak guna ni, boleh beli kat kedai. Kalau kita nak potong yang guna lagi bahan lagi satu tu, boleh guna pemotong kuku kita. Okay? Okay, jadi kita akan potong kuku dia. Sebab kuku dia dah tajam. Okay, kita nak tunjuk cara-cara potong kuku Rocky. Okay, sebenarnya kalau kita tak potong 2 minggu, nanti mungkin akan jadi kesan luka-luka. Kalau dihinggap kepala ke boleh berdarah kepala ataupun kat muka, itu bahaya. Macam tangan saya ni dan luka-luka sebab kuku dia dah tajam. Kita kena potong kuku dia 2 minggu sekali. Okey, jom okey. Sini. Okey, ini Rocky. Okey, kalau kita nak potong kuku dia macam ni. Kita kena tutup muka dia. Kalau dia tengok, nanti dia akan tahu kita nak buat apa. Jadi kita kena tutup muka dia. Okay, okay, okay. Okay, kita nak tunjuk cara-cara ni sekarang. Abah saya akan tolong potong kuku dia. Enggak? Potong. Kita tak boleh potong ke semuanya. Kalau tidak, nanti dia akan berdarah. Dia tak akan tumbuh balik. Kalau kita potong ujung-ujung dia tu, dia boleh tumbuh balik. Kalau kita potong ujung-ujung dia tu, memang dia tak ketajam dah. Kita sebenarnya kena berhati-hati kalau nak potong kuku dia ni. Sebab kalau terlalu banyak boleh berdarah. Kita balut semua badan dia, lepas tu tutup muka dia, tak nak bagi dia nampak yang apa yang kita buat ni. Kalau tidak, dia boleh fobia dengan benda yang kita tengah buat ni. Okey, kita nak potong lagi sebelah dia punya tu. Okey. Okey.
sudah selesai potong kuku dia kedua-dua belah ini. Oke, coba ambil dia. Oke, tak tajam dah, macam lagi kalau kena. Oke, kalau kita nak potong kuku dia tu sebenarnya kita kena atau balikkan dia nak bagi senang kita potong kuku dia. Sebab kalau kita bagi dia tegak biasa, nanti dia boleh senang bergerak. Kalau kita balikkan dia macam tu, nanti dia takkan boleh bergerak sebab dia dah terbalik. Okey. Kalau nak potong kuku dia tu, kita kena potong hujung-hujung dia. Kalau kita potong memang dah tengah-tengah tu memang akan berdarah dan takkan tumbuh balik. Okey. Okey, kali ni kita nak try yang lebih besar punya, kakak saya punya Rainbow Lorikat. Saya dah buat macam ni sebab digaramnya tadi gigit lagi. Okey, jadi kita nak tunjuk lagi sekali cara nak potong kuku, tapi kali ni yang lebih banyak dan besar.
kuku. Oke, kuku dia dah tak tajam dah, dan tak sakit dah. Kita dah boleh main dia macam biasa, dah boleh bangkan dia juga. Dan kuku dia tak tajam dah, macam bangkan dia. Oke, kita sampai sini saja lah video kita kali ini. Jangan lupa subscribe dan like. Bye.